Assalamualaikum, hai semua, saya Nazatul dari Buat Orang Lapar. Okey, hari ni saya nak tunjukkan cara untuk membuat muffin Milo yang mudah, sedap dan juga sangat moist. Resepi muffin ni juga boleh digunakan untuk membuat kek Milo. Okey, jom kita mula. Okey, mula kat sini saya gunakan tepung gandum. Lepas tu, saya ada Milo. Saya campurkan sedikit dengan serbuk koko supaya rasa koko tu lebih kuat. Kemudian masukkan serbuk penaik dan juga soda bikarbonat. Kita ayak semua bahan kering ni sampai habis. Yang berketul-ketul tu hancurkan dan ayak juga. Sebab saya dah lengur tangan, so saya skip part tu. Okey, lepas tu kita tepikan dulu. Kita ambil bekas yang lain, bukakan telur, gula dan juga sedikit asam vanila. Pukul sekejap je, tak perlu kembang sangat pun. Kemudian kita masukkan butter yang telah dicairkan dan disejukkan. Kacau sikit, kemudian kita masukkan pula susu. Susu ni kita boleh guna susu segar, susu full cream ataupun susu rendah lemak. Lepas tu kacau, bila dah sebati, masukkan bahan yang kita dah ayak tadi. Masukkan sikit-sikit supaya senang untuk kita kacau. Tak perlu kacau lama pun, setakat sebati je dah cukup. Sebab muffin ni kalau kita terlebih pukul, dia akan mendap bila dah siap masak nanti. Okey, bila dah sebati, kita masukkan coklat chip. Yang ni terpulang, kalau tak nak letak pun tak apa. Kacau sekejap, lepas tu kita dah boleh letak dalam bekas muffin. Sementara tu dah boleh panaskan oven lebih kurang dalam 10 minit sebelum kita bakar kita punya muffin ni. Muffin ni kita letak lebih kurang dalam 3/4 cup. Jangan penuh sangat dan jangan terlalu sikit. Sebab kalau penuh sangat nanti muffin akan melimpah. Kalau sikit sangat pun muffin takkan cantik naik dia. Okey, ke atas ni pun saya letakkan juga coklat chip. Kalau nak letak bahan-bahan lain macam kacang ke ataupun coklat rice ke pun boleh juga. Terpulang pada selera masing-masing. Okey, lepas dah siap ni, kita boleh terus bakar kita punya muffin. Bakar pada suhu 175 darjah Celsius lebih kurang dalam 20 minit ataupun sehingga masak. Bergantung pada oven masing-masing lah. Okey, dah siap kita punya muffin. Bila dah siap bakar tu, kita buka sikit pintu oven. Lepas tu biarkan muffin dalam oven tu lebih kurang dalam 5 minit. Lepas tu baru kita keluarkan muffin supaya bila sejuk nanti, muffin tu tak akan mendap. So, siapa yang suka Milo boleh try resepi muffin Milo ni. Okey, selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.